Nimm den Lauf hier an. Und das Mann. War nicht hier. Thank you. Mann. Lang. Nah, kecoh lu tuh bola. Mark the location. Alai ngeri mu tuh bola. Thank you. Help. No, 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 no. Mark the location. Mujit. Kram tuanya. Ni. Mujit nak kram ni. Ikut Jitu nak. Kerja tim. Kerja tim. Ramak kelap tanam. Mau tir. Oh, nong ni tembok ban. Enak jangan tangan. Thank you. No. Okay, I'm checking. Help. Tam pelah. No kena mo, kena. Tada. Kamu cuci. Ah, kamu cuci. Cuci, cuma ni dong. Anak bok ni mana? Ada, cuma ni dong ni. Nampak. Cita dia, cita dia. Mas.
Watch out. Watch out. Thank you. Thank you. Help! Thank you. Thank you. No. Copy. I'm gonna go to him. Not you. Watch out!